Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, hari ni kita sharing sikit lah. Pasal ada yang tanya macam mana Ford VS nak masuk V100 PMP. Okay, sini ada kita ada T. Ni body yang telah saya potong lah. Untuk senang kita nak tunjuk macam mana kita saya buat fitting biasalah. Okay, first macam biasalah kena ada T VS lah. Lepas tu TVS first, sekarang ramai orang first kita kena ni, kalau tak nak sangkut inner kita kena beli bush. Bush custom ni ada jual dari Amin Suhaimi, boleh tengok Facebook dia Amin Suhaimi, boleh roger dia, ataupun Zack Free Psycho Mine. Dua orang ni dia ada jual bush ni, special bush untuk TVS PMP V100. Tapi kena ingat bush ni dia PMP TV bush untuk TVS PMP V100 ni memang dia untuk PMP, tapi macam lubang kunci macam biasalah, lubang kunci tak kena otor, tu biasalah. Jadi cuma dia memudahkan kita di bahagian sinilah. Jadi kalau bentuk dia, kalau belum pasang macam ni lah, kita masuk bush ni dulu special, lepas tu masuk tapak kun untuk V100. Dia memang cun-cun je. Okey, dah siap. Dah siap. And then biasa kalau saya nak fitting macam ni, saya tak pasang bearing Nah, saja nak tunjuk je kan. Okey. Bila kita masukkan dia sekali dengan bearing, untuk yang biasa orang cakap TVS tak boleh kunci. TVS tak boleh kunci, bukan dia tak boleh lock handle. Masukkan T ni untuk dapat ukuran yang orang cakap untuk bolehkan dia lock handle, kita kena buka part kunci and then marking lah untuk tebuk lubang kunci yang baru. Untuk tebuk lubang kunci yang baru lepas tu ikutlah ke kreativiti masing-masing, macam nak tebuk, nak drill ke, nak foundry ke, pergi hantar kedai machinering dia orang tebuk. Macam ni yang ni, yang setelah saya marking kan. Okay, ni kita marking. Okay, so masalah first, inner hitam sangkut, dah selesai kita pasang bush ni. Untuk lock handle pula, lock handle, okay dah selesai bila kita tebuk benda ni. Okay, and then satu lagi masalah, bila kita pakai sini, handle kita tak boleh, dia boleh pusing 360 degree. Contoh nampak? Dia boleh pusing banyak lah, terlalu banyak. So solution yang saya buat, ikut masing-masing lah. Ada, tapi yang sebenarnya yang cun dia, kita nak bagi dia ni balik, tak susah pun. Okay, yang ni welding bagi naik tiang ni, bagi tinggi lagi, bagi dia sangkut kat sini. Tambah lebih kurang daripada, kalau nak sambung daripada atas ni, daripada atas ni tambah 1 inci lagi. InsyaAllah lepas tu dia akan, stopper dia akan sangkut lah macam original. Tambah 1 inci lagi. Ikut kreativiti masing-masing lah nak welding macam mana. Tapi kalau macam saya, benda ni saya nak, benda nak bagi dia betul-betul tu, saya pakai satu pipe. Okay, pipe ni saya akan potong 2 inci. Lepas tu saya akan korek sikit lah lubang dia ni, untuk saya, untuk saya masukkan dia dalam ni. Masukkan dalam ni. Tu saya akan korek, bagi dia sampai parah ni. And then pipe ni saya akan potong 2 inci. Saya akan korek bagi pipe ni masuk rapat sampai sini. And then baru saya tap welding keliling. Macam ni saya rasa lebih kuat lah, kuat dan selamat. Tapi kalau kata kita korek ini fit, sebenarnya tak payah welding pun tak apa. Kita korek and then kita ketuk, ketuk-ketuk bagi dia masuk, dia akan fit a lot. Tak welding pun boleh, tapi terpulang lah. Untuk welding pun boleh, nak naik tiang baru pun boleh. Tapi kalau kata kita nak welding tiang yang baru, pastikan jangan welding kat luar ni. Jangan tambat sini atau tambat dalam. Dia akan effect kita punya radius, turning radius handle nanti. So kalau dia yang paling cun dia, sama ada kita naik atas ni sambung, tapi sambung tu saya
saya tak pernah buat lah sambung. Tapi saya teorinya saya tengok macam tak berapa kuat. And then tu yang saya gunakan alternatif, saya ambil pipe. Saya korek bagi pipe ni rapat. Pipe ni kalau biasa kita boleh je tengok pipe mana yang bersesuaian kan. Macam saya potong 2 inci. Kalau kata tuan-tuan nak tambah, tambah ni tambah 1 inci. Ya, insyaAllah. Selesai lah. Nak cakap lebih-lebih pun kita tak reti lah. Kita tunjuk sikit-sikit lah. First, bush ni boleh dapatkan dengan Amin Suhaimi Facebook dia, ataupun Zack Free Psycho Mind. Free Psycho Mind eh. Okay. So tu je lah. Kita pasang bush ni, tebuk lubang kunci, and then naikkan tiang ni. Naikkan tiang and dia akan jadi macam di asal motor lah. Tu je lah kita nak sharing hari ni sikit. Saya pandai tak lah, tapi kita cubalah untuk ni. Okey, sekian, terima kasih. 300 pakai fork BS. Kabel hitam tak sangkut lah. Okey, kiri. Cantik-cantik eh, tak payah potong kabel hitam. Okey, handle pun boleh. Tak boleh. Handle pun boleh lock eh. Okey. Fork potong 1 inci. Ya.